Mayang bukuram jari. Mayang gaming Rebaldo. Mayang fal bazar lagi ni. I have professional boxer ni. Lak liba February tar kuntaru asida Dubai dah. Mayang fight leje. Mayang naib pun uksi video nak support awi. Manipur lagi boxer aku ini caca gani. Opponent sih na Pakistan gini boxer ni. TANTHA APP ta live stream tuk jaga ni. Mayang nasib suri tu yang dia. Aku support awi.